Alright, hai, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pelajar yang sedang melihat live dengan saya, Cikgu Berg. Alright, okay. Ada orang tak ni? Saya check. Alright, okay, so hari ni apa yang saya nak share adalah awak dah ada dapat dah announcement di mana bila SPM tu dia nak start. Kan? Ada yang dah dapat lah announcement, dia dah bagi tahu bila SPM tu akan diadakan. Siapa yang dah tahu dah? So kalau siapa yang dah tahu boleh share dekat sini bila agak-agak dia nak buat. Ada. Boleh jatuh. Alright, ada yang tahu tak? Ke masing-masing tak tahu lagi? Kalau saya tak tahu, ni saya nak bagi tahu lah. Okay, tapi saya tak boleh nak confirm lagi. Ni just orang kata ura-ura lah, okay. Tapi di dalam bentuk bertulis lah announcement tu, di mana dia kata bahawa SPM akan diadakan pada bulan Januari. SPM akan diadakan pada bulan Januari. Dan lagi satu, untuk ujian lisan SPM akan diadakan pada bulan Ogos, September. Lebih kurang macam itulah kalau saya tak salah saya. Tapi yang penting, apa yang saya tahu adalah SPM akan diadakan pada awal tahun depan. Okay, SPM akan diadakan pada awal tahun depan. Dah tak lama dah. Sekejap je. Alright, sekejap sangat. Kita sekarang ni dah pada bulan berapa dah? Kita dah pada bulan... Hari ni bulan apa? Bulan 6, okay? Kita dah di bulan 6, iaitu 6, Jun, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 dan 1. Okay, 6 pun dah habis dah. Alright, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1. Awak tinggal lagi lebih kurang lah 6 bulan je lagi sebenarnya. Alright, 6 bulan lagi untuk awak prepare, untuk awak menghadapi exam yang besar. Exam yang agak besar, iaitu SPM. Kenapa saya kata besar? SPM ni penting sangat ke? Ya, SPM adalah sangat-sangat penting, di mana kalau awak nak kerja pun digunakan SPM. Dia akan tengok SPM tu, walaupun dah awak dah dewasa pun, kan? Walaupun awak dah dewasa, kalau awak nak bekerja, memang dia akan tengok si SPM. Alright, and lagi satu, SPM dengan SPM juga, awak boleh untuk pergi ke apa ni, sambung belajar kepada jurusan-jurusan lain yang awak suka. So kalau awak tak ada SPM, macam mana awak nak sambung belajar? So SPM adalah penting. Dia macam tiket lah, kan? Macam contoh kalau awak nak pergi wayang, awak nak pergi wayang, awak kenalah ada tiket. So tiket tu apa? Tiket tu lah awak punya SPM. SPM tu lah awak punya tiket, kan? Macam tu. So kalau awak tak ada tiket, awak tak bolehlah tengok wayang. So awak nak masuk universiti, awak tahu awak tak ada tiket, tak bolehlah awak nak masuk universiti. So, itu betapa pentingnya awak punya SPM. Alright, okay. So, dalam SPM ni, kita ada lagi 6 bulan je lagi. Betul, 6 bulan je lagi. Sikit je lagi. Tak lama dah. Alright, pejam celik, kita dah settle. Pejam celik dah sebulan. Pejam celik dah 2 bulan. Kan? So, dalam masa 6 bulan ni adalah sangat-sangat perlu untuk awak buat persediaan awal. Okay, tak berapa awal sangat lah. Kita ada lagi 6 bulan, setengah tahun orang kata. Nampak macam banyak, nampak macam besar, tapi sebenarnya tak. Okay, nampak macam lama lagi, tapi sebenarnya tak. Kejap sangat-sangat. Di mana, macam hari tu contoh, kita start PKP pun bulan 3. Kan sekarang ni dah bulan 6. 3 bulan berlalu macam tu je. Okay? 4 bulan berlalu macam tu je. So, kita tak tahu, kita tak rasa pun 4 bulan, 3 bulan tu. So, sama je lah juga macam kita nak SPM ni. Di mana awak ada lagi 6 bulan untuk awak prepare. Right? So macam mana kita nak prepare? Sebab selalu ada yang bertanya. Macam pagi tadi saya dah share. Alright, saya dah share sikit-sikit. Ada yang bertanya, saya sangat-sangat malas. Macam mana tu? Macam mana kita nak overcome kita punya kemalasan? Alright, benda ni saya rasa saya dah ulang banyak kali. Di mana apa yang awak perlu buat, alright, adalah dengan membuat jadual. Okay, jadual adalah sangat-sangat penting. Okay, tapi ada juga yang bertanya, jadual tu kalau saya tak ikut macam mana? Tak ikut memang tak boleh buat apa. Ya, memang tak boleh buat apa. So, dia macam ni. Okay, kalau jadual tu awak rasa macam susah, kan? Macam, wah, padatnya jadual. Memang dalam masa kita plan, memang kita kata, ni sani. Okay, tapi bila kita dah sampai waktu kita nak study tu, kadang-kadang dia rasa macam,
malasnya nak study kan, penatnya, dah lah balik sekolah nak kena study pula tu kan, lepas tu dengan kelas lain lagi, kelas tambahan lagi, Allah penat ni, nak tidur bila ni nak tidur. Okay, dia macam ni. Okay, bila awak nak baca jadual, awak nak manage awak punya time, awak nak manage awak punya time adalah based on awak punya masa juga. Alright, contoh awak habis sekolah, habis sekolah pukul berapa? Habis sekolah pukul 2, contoh paling lewat lah eh. Habis sekolah pukul 2. So, janganlah habis pukul 2, pukul 3 tu awak terus study. Tak pun 2.30 tu awak dah start study kan? Tak maulah macam tu. Dan itu yang buat awak penat. Itu yang buatkan bila once awak dah tak ikut jadual, awak akan rasa next night tu memang awak tak ikut dah. Ha, macam tu. So, ambil masa lebih kurang dalam 2 jam gap. Okay, contoh habis pukul 2. Tak pun petang tu memang awak tak nak study langsung. Awak nak relax. Boleh, tak ada masalah. Okay? Janji malam awak kena study. Dia macam ni. So contoh awak habis kelab pukul 2. Once awak habis kelab pukul 2, lepas tu awak ambil lah masa sikit. Kadang-kadang siapa yang jalan kaki, naik basikal lagi sekolah semua tu kan, selalu kalau contoh awak dah sampai rumah pukul 2.30 kan, awak sampai rumah pukul 2.30 nak makan-makan bagai right? Awak nak makan, awak nak relax, awak nak pergi mandi semua tu, ambil lah masa 2 jam gap right? At least awak boleh tidur sekejap. So bila awak dah tidur sekejap, so macam okay dah pukul 4 lah. Tak boleh lepas asar kan, lepas asar boleh start study sikit. Ataupun kalau awak tak nak study petang, tak apa, tak ada masalah. Mungkin petang tu awak nak pergi jogging, awak nak pergi cycling, awak nak pergi beriadah, bersukan dan sebagainya. So tak ada masalah. So petang tu awak buat apa yang awak nak. Alright, ni untuk weekdays lah, cerita pasal weekdays. So yeah, petang tu buat apa yang awak nak. And then once masuk waktu maghrib, lepas tu isyak, contoh isyak sekarang dah pukul 8.30 macam tu kan, ataupun pukul 8 tu betul-betul lepas maghrib, dah makan apa semua, 8.30 sharp. Okay, sebab isyak kita bukan yang pukul 8.30 tepat pun kan, dia awal sikit tu. So 8, contoh kita ambil 8.40 lah right? Start 8.40 sharp, terus start study. Kat situ awak tulis dekat awak punya jadual, 8.40 study. Study apa? Ah, ha, so itu yang kadang-kadang kita tulis. Tulis 8.40 study. Study apa? Awak apa yang awak nak study sebenarnya? So bila awak nak buat jadual, kena spesifik. Alright, di mana? Sebab kalau kita tak buat secara spesifik, contoh hari ni kita nak keluar lah, hari ni kita nak makan, nak pergi makan mana eh? Contoh macam, contoh kawan-kawan awak tanya ke, jom pergi makan. Pergi makan mana? Tak tahu. So dekat situ perbincangan nak pergi makan mana tu pun dah ambil masa lebih kurang 2 jam kan? Sejam lala tak makan langsung. Sama juga macam ni. Alright, sama juga macam kalau awak nak tulis dalam awak punya jadual, study 8.40 sampai pukul 11, study. Study apa? Kan, awak nak study apa? Alright, so bila dah awak tulis macam tu, so contoh 8.40 tu dah start. Okay, awak tengok jadual, okay 8.40 kita study ni. So 8.40 pun dah sampai 8.40 tu, okay kita nak study. So awak pun duduk atas meja, nak study apa kan? Awak pun tak tahu nak study apa. So 15 minit ke 30 minit awak akan fikir apa yang awak nak study. Alright, apa yang awak nak study. Lepas tu fikir, ni macam senang, ni macam susah, ni macam malas lah nak buat. Lalas awak pun tak study. Lalas ke katil lah kita, tidur, tarik selimut bagai kan. So dah nak tadi lah. So sebab tu bila awak nak buat jadual, alright, bila awak nak jadual, please be specific. Contoh hari ni, malam ni nak study apa? Admat, alright. Kalau awak nak study admat, apa tajuk yang awak nak study tu? Tulis kat situ. Contoh tajuk trigonometri. Then once 8.40, duduk atas meja, buka terus trigonometri. So itu dah memang dah menjimatkan masa. Sangat-sangat menjimatkan masa. And lepas tu awak plan ahead. Awak plan. So bila awak plan, benda tu insyaAllah akan berjalan dengan lancar. Amin. Alright. So kalau nak plan, nak buat jadual, kalau boleh be specific. Alright. Contoh takkan hari-hari nak, takkan satu hari balik kerja, balik ni nak ambil pukul 11 nak kena study. Tak semestinya kan. Bukannya awak study alah dalam 2 jam awak study tu kan, 2 jam awak study, tak ada awak 2 jam betul-betul study. Betul tak? Selalunya mesti nak rehat. Time tu lah nak pergi ambil air kat bawah. Time tu lah nak pergi makan, nak ambil biskut. Betul? Kan? Time tu lah kalkulator. Mana kalkulator aku ambil hilang? Dah contoh ambil masa lah. Sebenarnya sejam je buat study. Kan tak lama pun. Alright? Tapi at least peruntukkan masa 1 jam ataupun 2 jam untuk awak study satu hari. Alright? Buat revision. Okay? Sebab kat sekolah pun awak study. Okay? Dalam, waktu kalau siapa yang ada tuition online, tu tuition online pun awak study juga. So at least dalam 2 jam yang masa malam tu,
awak sajalah sikit-sikit, just refresh balik. Alright, refresh balik supaya awak tak lupa. Kita ni cepat lupa kan? Betul. Kadang-kadang belajar hari ni besok dah lupa dah. Sebab tu awak perlu refresh. Contoh petang tu awak ada kelas online kan, kelas tuition online. Alright, so bila awak buat kelas tuition apa, awak masuk kelas tuition online, maybe awak dah belajar malam tu, awak perlu tukar masa. Okay, malam ni nak refresh balik apa yang kita belajar tadi. Ataupun malam tu buat topik lain kan. Hi Hanis Hanif, hi Hanis Hanif. Alright. So buat macam tu. Okay, so apa yang lagi satu, apa tadi saya dah lupa dah. Alright. Cikgu sihat, alhamdulillah sihat ni. Awak sihat? Awak sihat? Saya senilah sihat ya, macam ni je. Okay. So back to kita punya ni tadi, di mana kalau awak nak buat jadual, kena specific. Alright. Buat, tulis apa yang awak nak buat. Kadang-kadang ada yang bertanya, boleh ke saya ikut? Berapa lama kita nak study? Macam tadi lah, berapa lama kita nak study? At least 2 jam satu hari kan. Tak, bukannya saya suruh awak belajar 24 jam pun. Kita tidur pun dah 8 jam. Betul. 11 tu tidur lah kan. 11 tu tidur. Lepas tu ada juga yang bertanya, macam weekend pun nak kena study juga ke? Yes. Alright. Tapi weekend bagi saya, bagi saya lah, kalau awak study weekdays setiap hari, okay, setiap hari awak ni, Sabtu tu awak study sikit ataupun full day hari Sabtu, Ahad tu awak boleh happy-happy. Mana-manalah awak nak pergi hari Ahad tu, awak nak pergi main basikal ke, awak nak pergi IOI, awak nak pergi mall jalan-jalan lepak-lepak ke, tak ada masalah. Why? Disebabkan Isnin sampai Jumaat awak dah study dah, betul-betul awak pulun. So Ahad tu ambil lah masa kita berehat dengan family ke, your me time ke kan. Kita punya me time, kita pun perlu ada me time juga. Alright. Sebab apa? Sebab kita punya manusia ni pun macam robot. Sedangkan robot pun okay, tak boleh senang cerita ambil laptop lah. Phone pun kalau awak pakai terlalu lama, bateri tu habis. Okay, bateri tu habis, so awak kena charge. Sama juga macam manusia, selama-lama kita banyak sangat input, bateri kita akan habis. So awak kena recharge. So recharge macam mana? Macam tu lah. Awak tidur satu hari tu ke, alright? Awak nak pergi makan mana-mana ke, satu hari-hari Ahad kan, awak nak pergi main bowling ke apa ke, pergi. Sebab apa? Sebab hari Isnin sampai Sabtu awak dah pulun dengan study. Tapi janji awak study lah. Janganlah Isnin sampai Sabtu tu study ala kadar, Ahad okay dah boleh keluar, okay, keluar IPP. So itu tak nice lah kan. Macam tu tak best lah. Sebenarnya awak dah study betul-betul. So bila awak dah study betul-betul, it's weekdays sampai ke Sabtu, okay, hari Ahad tu awak boleh relax kan, chill-chill, duduk depan TV, susah Netflix semua bagai. Okay, tengok wayang. Tengok wayang sekarang dah boleh ke wayang? Wayang tak boleh kan. Tapi dah ada SOP keluar, nak keluar pasal wayang, kalau tak silap saya lah. Alright. Okay, so itu pasal schedule. So schedule adalah sangat-sangat penting. Kalau yang kata, yang tanya bila saya boleh start sekarang, bila saya boleh start buat schedule sekarang, okay, sekarang aku apa? Sekarang ni dah pukul 6, okay, 6.10 macam tu lah, 6-5 minit. Alright. Ada yang mungkin baru balik dari sekolah ke, ada kelantan bahan dan sebagainya. So sekarang ni awak dah boleh start buat jadual. Besok cuba ikut. Okay, besok cuba ikut. Okay, tak susah pun. Okay, tak susah pun. Alright. Buat jadual cantik, lepas tu tampal dekat awak punya bilik tu. Tampal dekat bilik, okay, hari ni nak belajar. Besok saya nak belajar apa? Besok aku nak belajar apa? Lusa aku nak belajar apa? Sabtu nak belajar apa? Hari Ahad nak plan bagaimana? Benda tu adalah based on diri awak sendiri. So better start sekarang. Bukan better, sangat-sangat untuk awak start sekarang. Kenapa? Janganlah alah minggu depan lah start kan, minggu depan lah, minggu ni relax. No, okay, sekarang ni masa takkan tunggu awak. SPM tu tetap akan diadakan pada sekian tarikh. Okay, di mana rasa bulan Januari, tak silap, awal-awal Januari. Alright, awak masuk tahun baru, pump through SPM. Kan, macam sekarang awak relax, tak ada buat apa, macam chill lah, lama lagi kan. Memang rasa lama sebab awak rasa macam 6 bulan kan, deliver nanti. Sekarang Jun tiba-tiba masuk Julai. Besok dah Julai lah kan, tiba dah Julai. Besok dah Julai ke lusa, saya lupa. Kan, betul dah Julai. Tahu-tahu tiba-tiba dah Ogos. Lepas Ogos tiba-tiba dah dah September. Okay, awak tak start lagi. So tak nak lah macam tu, right? So start sekarang. Memang ada yang tanya, perlu ke kita belajar banyak-banyak
untuk sekarang, apa, untuk satu hari. Saya punya soalan macam ni, kalau awak start lambat, ya awak kena sari banyak-banyak satu hari, di mana otak awak akan jadi serabut. So why not awak start sekarang, peruntukkan satu hari satu subjek atau satu hari satu topik. Cukuplah kan, at least awak belajar, at least awak study. Satu hari satu topik untuk awak buat latihan, untuk awak fahamkan betul-betul. Instead of awak belajar dalam masa 2 jam, awak belajar 3 subjek. Contoh satu subjek, satu topik setengah jam. Satu topik setengah jam, setengah jam, sejam setengah. Alright, satu jam setengah awak belajar 3 subjek. So kalau awak belajar 3 subjek, alright, kalau awak belajar 3 subjek satu hari, awak bayangkan awak punya otak serabut macam mana. Kadang-kadang satu subjek ni pun awak bukannya awak faham betul pun, kan? Awak tak faham betul pun, kan? Kan macam awak macam, alamak tak faham, tapi awak dah kena pergi kepada subjek yang lain. Why? Sebab awak nak kejar masa. Sebab itulah awak kena start sekarang, di mana dalam awak peruntukkan satu hari satu subjek, satu hari satu topik. Itu pun dah cukup lah. Dah, orang kata, cukup lah kan? Itu pun dah cukup. Tapi janji, bila awak buat satu hari satu subjek, awak kena fahamkan betul-betul, master the topic. Right, topik tu kena masterkan. Walaupun awak satu hari satu subjek, masterkan benda tu. Okay, tu besok tukar pula topik lain. Alright, tak perlulah macam satu hari sampai 3 subjek, sampai 3 topik. Boleh kalau topik tu senang. Kalau awak rasa topik tu susah sangat, ambil peruntukkan satu hari satu topik untuk awak betul-betul faham, study betul-betul macam tu. Okay, kalau awak buat setengah jam topik ni, setengah jam topik ni, so otak awak akan rush tau. Macam phone awak main game, buka banyak sangat app, phone awak akan jadi panas. Nah, sama juga macam kita kan, lama-lama kita kan jadi panas, kita berasap kepala tahu-tahu. Kan? So tak baik lah, menyesal dahulu. Kan? So daripada awak menyesal nanti, okay, daripada awak menyesal nanti di kemudian hari, better lah awak start sekarang. Alright? Start sekarang malam ni, cuba buat jadual spesifik dengan jadual awak. Mungkin awak tengok jadual tu macam tak antik, cantik kan dia, supaya awak selalu tengok jadual tu. Okay, so bila awak selalu tengok jadual tu, awak pun akan cuba ikut slow-slow. Kadang-kadang memang ada yang tanya, saya tak boleh lah follow jadual, susah, memang tak boleh follow lah, memang tak boleh follow. Okay, cuba satu hari, maybe nanti lama-lama awak akan jadi biasa. Dan ada juga yang bertanya, cukup ke satu hari 2 jam je belajar? Untuk awak nak pertama kalinya follow jadual, sangat-sangat cukup. Okay, dah lama-lama nanti, barulah awak upkan lagi. Banyak masa awak nak study macam tu. Alright? Okay, tapi bagi saya, satu hari 2 jam pun dah cukup. Sebab apa? Sebab awak sekolah. Kan? Awak sekolah. Lepas tu, awak ada kelas, maybe kelas tuition. Kan? Awak ada kelas online. So, sebab itulah 2 jam untuk awak study, meluangkan masa dengan diri sendiri. Study dengan apa yang awak nak seorang-seorang, cukup. So kalau awak tak faham, maybe tak faham dekat sekolah, awak boleh bertanya dengan soalan apa yang awak tak faham malam semalam awak study tu. Nampak? Itu sebenarnya adalah sangat-sangat best dan sangat-sangat penting. Okay, sebab tu awak kena buat jadual. Alright. And lagi satu, jangan terlampau memikirkan sempat ke ni. Kalau awak merisaukan benda tu, benda yang belum pasti dan awak masih ada lagi masa untuk awak perbaiki, sepatutnya awak ambil masa tu untuk awak membaiki apa yang awak lemah, instead of awak risau dengan benda yang belum berlaku. So tak mau macam tu. Alright, tak maulah awak risau benda yang tak ada lagi kan. Memang awak rasa lama tapi sekejap je. Risau tu memang risau, siapa je tak risau kan, siapa je tak risau. So risau memang tetap risau, tetapi instead of awak risau dengan benda yang belum berlaku ni, alright, yang bakal berlaku, baik awak prepare diri awak dulu supaya nanti awak dah tak risau. Okay, bila once awak dah masuk dewan exam, maksudnya aku dah study lah, penuh dengan confident, itu yang kita nak. Tapi jangan over confident. Why? Over confident adalah sangat-sangat tak bagus. Kenapa? Kadang-kadang kita rasa benda tu macam kita dafal, tapi sebenarnya tak. Right? So kita kena just tengah-tengah je. Low sangat confident pun tak boleh juga. Okay, low sangat confident nanti awak akan jadi blank. Awak rasa macam nervous gebentar, awak rasa macam terlampau takut. So bila awak terlampau takut, awak masuk dewan exam, awak akan jadi blank. So macam nanti bila awak macam buat soalan kan, buat jawab-jawab exam, ini dah buat dah hari tu. Kan ini dah buat dah hari tu ni. Dah buat semalam ni. Lupa.
Kenapa? Sebab blank. Kenapa blank? Sebab awak terlampau nervous. So tak mau macam tu. So saya nak semua orang bila masuk dewan exam dia jadi relax. Chill, okay, chill, relax. Oh dah study dah, okay. Ni insyaAllah boleh buat, Rai boleh buat. Buat dengan tenang. Sebab bila awak terlampau nervous, awak akan jadi blank. Alright, itu yang kita nak elakkan. And lagi satu, kalkulator pastikan ada bateri. Okay, saya tak nak jadi nanti macam nak dah lah admit, tiba-tiba kalkulator pula ada bateri. Alright, sangat-sangat takut. Kalau kalkulator tu jagalah elok-elok, janganlah bagi jatuh ke bagi apa ke, sebab saya takut tiba nanti bila masuk time exam dia malfunction, dia tak berfungsi. Alright, tapi saya rasa kalkulator semua okay. Okay, masa zaman saya degree dulu adalah di mana ada satu peristiwa kalkulator tu dah habis bateri. Itu memang nightmare lah. Di mana benda tu saya yang menghadapinya. Setengah exam, kalkulator habis bateri. Itu memang tak best lah. Okay? Memang agak-agak. Sebab ialah kalkulator kita pakai daripada 4-4 sampai ke degree kan. Tak pernah tukar kalkulator tu. Jadi kalkulator orang kata kalkulator senang pintu. Alright. Dari 4-4 sampai ke degree tak pernah tukar kalkulator. And benda tu tiba habis bateri. Macam tu lah. Tapi ambil masa yang sangat lama, 7 tahun ke 8 tahun lah baru dia habis bateri. Okay, saya rasa semua okay. And lagi tu preparation nak masuk exam pen. Okay, and lagi satu bagi saya, bila kita nak study ni, kadang-kadang apa yang boost kita untuk kita study adalah alat tulis. Siapa macam tu? Sebab bila kita ada alat tulis yang baru, kita akan rasa macam happy nak tulis. Rasa macam happy, macam nak buat je selalu. Sebab apa? Sebab kita ada pen baru, buku yang baru, alright, buku tulis yang baru, buku nota baru, kan? So benda tu kita akan jadi lagi best. Dia macam boost kita punya mood untuk kita study. Maybe kalau macam siapa yang ada apa ni, barang-barang baru ke, benda tu dia akan jadi boost. Booster lah, saya cerita, booster untuk kita. Untuk kita lebih confident and lebih kita nak buat dengan lebih banyak lagi. Alright, itu adalah macam mana kita nak study. So kita kena prepare. Alright, benda tak lama dah. Tak lama dah, kejap sangat je. Alright, kejap 6 bulan pajam celik, pajam celik, pajam celik. Jadi kita tahu dah bulan 1. Okay, tapi saya rasa trial maybe akan awal lagi lah. Okay, sebab dia kata ujian bertulis kalau tak salah bulan Ogos, bulan 9 macam tu lah. Saya tak perasan, saya lupa. Jangan lupa. So trial maybe dalam bulan, I don't know, maybe, tapi tahun ni lah confirm. Sebab apa? Sebab awak punya exam adalah pada awal tahun-tahun depan. Awal minggu, okay? Awal tahun, awal minggu, tahun depan. Alright? Minggu yang pertama kalau tak silap saya. So, maybe awak boleh trial dalam tahun ni. Kita tak tahu. So, kita just tunggu je announcement daripada kita punya PM. Okay, kita tunggu announcement dia. So, kita, tapi, instead of kita tunggu macam tu, better lah kita prepare awal. Alright? Mana tahu macam tiba, okay, minggu depan kita akan adakan trial SPM. Macam mana tu kan? Sebab kita tak tahu. Okay, kita tak tahu. Contoh minggu depan trial. Bulan depan pula. Macam contoh. Okay, sekarang ni dah masuk bulan 7. Okay, kita akan adakan trial pada percubaan SPM pada bulan 8. Awak bayangkan, awak kena masa 4 minggu untuk awak prepare. So that's why nak tak nak awak kena start sekarang. So bila awak dah start sekarang, insyaAllah awak akan jadi lebih prepared. Alright, so sampai kat sini, terima kasih kerana sampai kat sini. Okay, kalau ada apa-apa soalan, awak boleh bertanya dengan saya. Saya akan cuba jawab. Kalau sampai ada problem ke apa-apa, Boleh share. Saya akan cuba jawab dengan sepenuhnya. Alright, okay. Yang lagi satu, saya nak share contoh, kalau 2 jam awak study. Okay, 2 jam awak study. 2 jam awak study tu bukan bermakna 2 jam straight. Alright? Bukan yang bermakna 2 jam tu tak berhenti langsung. No, tak begitu. Alright? Maybe awak study 1 jam. Study 1 jam, rehatlah 15 minit. Kan, 15 minit awak rehat. Lepas tu, sambung balik. Alright, 15 minit je. 15 minit tu nak buat apa? Buatlah awak nak main phone ke, nak scroll Instagram ke, Twitter, ataupun mungkin awak nak tidur sekejap. Okay? Okay, inilah sebab saya nak apa, cerita pasal tidur. So, bila awak dah study, kalau awak tidur sekejap selepas awak study, sebenarnya itu pun adalah kaedah yang baik untuk awak mengingati apa yang awak dah study.
right, di mana awak kena tidur sekejap. Quick nap, bukannya tidur sampai 8 jam. Ya, tidur 8 jam tu baik awak tak study, baik awak tidur je terus, right? So, contoh awak study 1 jam. Study 1 jam, then peruntukkan 15 minutes untuk awak quick nap. Supaya apa? Supaya minda awak akan jadi lebih cergas. So, bila minda awak jadi lebih cergas, awak akan jadi lebih otak awak tu lagi banyak input boleh masuk. So, lagi banyak input awak boleh masuk, lagi best lah awak study, kan? Lagi banyak lah benda awak boleh ingat, macam tu. And lagi satu, bila awak dah study tu, kalau boleh praktikkan. Okay, contoh, masa yang sesuai untuk awak nak buat latihan adalah mungkin petang, malam. Okay, baik bagi saya kalau nak buat latihan ni petang lah. Okay, sebab petang otak kita macam dah penat. Dah macam kalau dah macam nak tidur, right? Selalunya petang ni kalau awak nak study juga, buat latihan. Okay, benda yang awak nak membaca adalah pada waktu malam. Benda yang awak nak perlu menghafal adalah pada waktu pagi. Pagi tu kalau boleh macam bangun pagi-pagi kan, lepas subuh bangunlah kejap, tengok sebelum pergi sekolah, hafal dulu sikit-sikit apa formula-formula yang kita nak, apa yang formula yang kita perlu. Okay, macam tu. Tu ada waktu-waktu dia. Tapi itu semua adalah based on awak juga. Sama ada, kadang-kadang bagi saya stay up, stay up ni dia jangan sampai tak tidur tau. Okay, jangan sampai langsung awak tidur. Tapi saya rasa instead of awak stay up, awak stay up, better awak study sampai maybe pukul 11 atau awak tidur. Lepas tu pukul 4 tu awak bangun balik. Bangun balik baru awak study balik. Sebab apa tahu, waktu pagi-pagi tu adalah waktu yang sangat tenang. Okay, sangat tenang. And awak pun baru lepas bangun dari tidur, awak pun dah tidur dah tadi, otak awak akan jadi lebih segar, lebih cergas, lagi banyak input awak boleh masuk. Instead awak stay up, awak dah penat ni, awak dah penat, tapi awak paksa juga diri awak minum kopi dan sebagainya, kadang-kadang otak kita dah penat. Sama juga macam laptop, alright? Laptop, kalau laptop dah penat, dah berasap-asap, tapi awak paksa dia juga, lama-lama dia akan jadi jam. Pun awak pun lupa nak save. So, bila awak tak save, hilanglah semua. Sama juga macam kita manusia. So, bila apa, saya rasa tak baik, tak perlu. Okay, tapi ada yang suka stay up. Yang suka stay up, itu teruskan. Kita tak kisah. Sebab manusia ni lain-lain dia punya cara dia. Maybe kalau macam awak, maybe macam kepada siapa yang suka stay up, teruskan. Kepada yang tak boleh nak stay up, tidurlah kejap. Okay, tidur kejap. Maybe dalam pukul 4, 5, awak dah boleh bangun, basuh muka dan sebagainya. Ambil mood jap, buka buku. So, buka, tiba-tiba dah subuh dah. Subuh pergi solat jap, sambung balik sikit-sikit. Sambung balik sikit-sikit, sampai pukul 8, maybe 8. Lepas tu, baru pergi sarapan dan sebagainya. Itu kalau contoh cuti lah. Okay, dah pukul 7 tu, nak boleh pergi sekolah. Alright? Okay. Okay. So, itu sahaja kita punya, saya punya sharing berkenaan dengan SPM dah dekat. Apa yang perlu buat. Alright? Okay. So, kalau tak apa, itu sahaja daripada saya. Saya mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada siapa yang stay sampai ke hujungnya. Alright, yang menonton. Alright. Harapkan ini dapat memberi manfaat kepada awak. Dan juga kalau awak rasa benda ni adalah awak boleh pakai, alright, boleh pakai, cuba. Okay, cuba. Dan juga awak boleh share dengan kawan-kawan awak. Alright. Okay, so kalau tak apa, itu sahaja daripada saya. Saya mengucapkan terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.